Hai kawan-kawan, selamat menonton channel YouTube saya Mr. Tommy Class. Ini adalah video ketiga untuk unit 22 urus wang. Kepada kawan-kawan yang masih belum tonton video pertama dan kedua, bolehlah tekan link yang telah saya include di description di bawah. Untuk kali ini, kita akan fokus kepada kemahiran menulis. Hello, 大家好, 欢迎继续收看 Mr. Tommy Class. 这个是 Unit 22 乌鲁斯旺的第三个视频了。那么还没观看第一个及第二个视频的朋友，你们可以到 description 处点击观看。那么这一次呢，我们会注重在写的技能。 Okay, baik, Bahasa Malaysia tahun 2 SJK Unit 22 Urus Wang Berbelanja di Kantin Muka surat 137 好, 那么如果同学们你们有课本在你们身旁的话呢 你们可以打开第137页 我们一起来看 Baik, kita akan tengok kosakata dulu 我们先看生字新词 Okay, ini apa? Ya betul, ini adalah mihun goreng. Mihun goreng, itu adalah tau mifen. Bisa itu ke? Ini adalah sandwich telur. Sandwich telur, itu adalah jidan sandwich. Ah, di sini ada perlu diingatkan kepada teman-teman, iaitu dalam bahasa Inggeris kita panggil sandwich, iaitu S-A-N-D-W-I-C-H. 那么马来文里面呢，我们是没有放 h 的，我们是 sandwich 罢了。好，要注意啊。Okay, yang ini adalah ya kari pap, kari pap 就是 kari 饺。Yang ini adalah kerupuk lekor, kerupuk lekor 就是 炸鱼条。这个就是。 全民早餐啦，是什么呢 ？Nasi lemak, nasi lemak 就是椰浆饭。最后一个啊，这个就是 sandwich sardine, sandwich sardine, 沙丁鱼 三明治。啊，这里的早餐呢，同学们有吃过多少样呢？相信全部都有吃过吧，对吗？ Seterusnya kita akan tengok teks asal dan terjemahan. Jadi, yuanwen yu, fanyi. Ini adalah yuanwen, kepen di dalam yuanwen. Eh, ada tuha. Ada yuanwen, ada dua duan, sangat duan, duan wen. Kemudian, ada satu tuha. Bacaan sojin di dalam cintai. Baik, kita tengok. Berbelanja di kantin. Ini adalah di restang xiaofei. 相信每个同学都有在食堂消费过，对不对 ？OK， 来，我们看看一下，同学们如果可以的话，就跟着老师一起读 ，OK？ Marilah baca bersama-sama cikgu ya. Harga makanan di kantin murah. Amira membeli mihun goreng. Jiying membeli sandwich telur. 再来一遍， harga makanan di kantin murah. Amira membeli mihun goreng. Jiying membeli sandwich telur. 意思就是食堂的食物价格呢很便宜。艾米拉呢买了炒米粉，紫英呢买了鸡蛋三明治。啊，就是这样的一段而已。Peringkat kedua, di erduan. Amira dan Jiying tidak menghabiskan wang mereka. Mereka menyimpan baki wang. Di dalam beg duit. Sekali lagi, Amira dan Jiying tidak menghabiskan wang mereka. Mereka menyimpan baki wang di dalam beg duit. 就是说，艾米拉呢与紫英呢没花光他们的钱，他们把剩余的钱呢都收到钱袋里。啊，同学们是不是很简单呢？ 所以呢，接下来我们就是他们jawab soalan， 在这个menjawab soalan 回答的问题当中呢，我们就是要学习怎样去 menulis， 怎样去写出一个完整的句子。这个就是一个 menulis 的一个part。所以为什么我们先有membaca，
才到曼努里斯。啊，还记得上一个视频呢，我们是蒙巴扎，对不对？如果还没看上一个视频的蒙巴扎的同学呢，可以点击这边，老师已经有放了一个 link， 你们可以去看回去。OK， sekarang kita akan masuk ke menjawab soalan. Baik, kita tengok soalan yang pertama. Apakah yang dibeli oleh Amira? 就是阿米拉买了什么东西呢？啊，其实答案就有在这边。Amira， OK。Kata kunci dia Amira dan beli Amira beli Jadi Amira membeli mihun goreng Itulah jawapan dia ah, Amira membeli mihun goreng Okay, nombor kedua Ni mana kaya cuman Siapakah yang membeli sandwich telur? Okay, kata kunci dia adalah Sandwich telur Beli sandwich telur Ah 是谁买了鸡蛋三明治啊你就来找这里 OK kata kunci membeli sandwich telur jadi siapa yang beli Ji Ying membeli Ji Ying yang membeli 我们就朝这边 Ji Ying yang membeli sandwich telur 是谁买了哦是子莹买了同学们你们来试试第三题看 harga sepinggan mihun goreng berapa一盘炒米粉的价格是多少呢？嗯，一盘好，同学们可以发觉到，其实呢，在第一段和第二段呢都没有提及米粉 goreng 炒米粉的价格，对不对？那么你就要看其他的地方，譬如图画里面啊，这张图画里面有没有写到啊？其实呢是有的，就在这里啊。jadi米粉 goreng berharga berapa？Harga sepinggan mihun goreng dua ringgit. 知道一盘的炒米粉两令吉。OK, seterusnya kita tengok yang keempat. Amira dan Ji Ying menyimpan baki wang mereka di mana? Amira 与子莹呢把剩余的钱收在哪里？这个就是在第二段的里面了。Mereka menyimpan baki wang di dalam.对啊，所以的答案就是 Amira dan Ji Ying menyimpan baki wang mereka di beg duit 啊，di dalam beg duit. Okay, jadi untuk itu saja untuk kali ini. Baik, terima kasih kerana menonton video ini. Jikalau anda rasa video ini membantu anda, tolong tekan butang like di bawah. Ataupun sekiranya anda mempunyai persoalanan.Bolehlah komen di bawah dan kepada kawan-kawan yang belum subscribe bolehlah tekan subscribe sekarang untuk video seterusnya kita akan buat sedikit ulang kaji tentang pantun jadi nantikan video seterusnya. 谢谢大家的观赏。如果大家觉得这个影片呢对你有帮助的话，那么帮忙按个赞。如果有任何的疑问呢，也可以留言提问哦。至于还没订阅的朋友，就可以帮忙订阅。那么下一个视频呢，我们将会看。关于马来班顿的视频，再会。